Ya, Baik. baiklah Audah. Seperti yang kita janjikan, kita ni bersama dalam segmen Bisai Tahtu. Kita ni akan membicarakan tentang di sebalik sungkup muka bersama dengan tetamu kita yang kita undang secara virtual pada hari ini, iaitu Yang Mulia Tuan Meja Besar Rusli bin Bujang. Ya, terus saja kita sapa beliau. beliau. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wali dan Wali. Alhamdulillah. Apa kabarnya ni Tuan? Sehat? Alhamdulillah, alhamdulillah. Sehat ya. Gembira dengan rasanya. Wali dan Wali. Baik, kami berdua pun dalam keadaan sihat sejahtera sahaja pada ceria pagi saja. ini. Sebenarnya senyum, tetapi di sebalik sungkup muka ini memang senyum tetapi tidak nampak. Itulah. Menarik Macam mana sekali. kita tahu yang senyum tu, dah nampak tu. Iya, tak. Dapat apa ni mengecilkan mata ketani saja supaya tahu kan macam ni. Baik, Baiklah. Tuan. Di sebalik sungkup muka, itu tajuk yang kita ketengahkan pada hari ini. Syukur Alhamdulillah ya, negara Brunei Darussalam insya-Allah akan masuki fasa awal endemik mulai besok ni Tuan ya. Dan langkah pengawalan perlu diteruskan ni. Ya. Termasuklah pemakaian sungkup muka. Fikir tah endemik ini indah lagi perlu makan sungkup muka, tetapi masih ya. Kerana itulah norma baharu kita ni. Nah, uniknya kali ini Tuan, Tuan memilih untuk memperkatakan satu hal yang masih sangat relevan di sebalik sungkup muka itu yang dibawakan ya. Jadi apa maksud atau apa di sebalik sungkup muka ini? Kita persilakan Tuan Meja untuk memberikan mukadimahnya. Okey, terima kasih Wali. Alhamdulillah. Dan seperti yang dikatakan tadilah, petani sekarang ini sudah masih berada dalam normal baharu ataupun realiti baharu, di mana pemakaian seperti mask ataupun sungkup muka, petani dikendaki untuk mengatur jarak, perlu mencuci tangan, teranah di rumah, semua ini adalah sebahagian daripada norma baharu yang perlu akan ketani jalanilah di masa-masa akan datang, khususnya dalam semasa endemik inilah. Sepertinya awal itu karena saya fikir selepas endemik ini semua akan balik seperti normal, tapi itu namanya new normal, itu normal baharu yang akan ketani lalui selepas ini insya-Allah. Dan pemakaian sungkup muka ini salah satu daripada hal yang usulnya dalam masa terdekat ini belum dapat ketani elakkan. Sebagai langkah berjaga-jaga tu katanya masih perlu dikendaki untuk memakai sungkup muka tu. Dan ini yang adalah sebab setiap hari memakai sungkup muka itu sebagai konsultan tingkah laku, saya merasa terpanggil lah untuk bercakap macam mana ni sebenarnya, apa yang boleh ketani menggantikan yang bahagian anggota yang tertutup di sebalik sungkup muka katanya itu mulut dah sekalinya. Sekali dalam konteks untuk ketani memulakan perbicaraan, memulakan komunikasi bersama orang dengan orang lain dah, supaya macam mana jangan walaupun di sebalik walaupun ketani terpaksa menggunakan sungkup muka tu, macam mana komunikasi itu masih dapat ketani buat dengan lebih berkesan. Of course lah, dengan pemakaian sungkup muka ni ketani itulah ia akan sedikit sebanyak akan menjejaskan interaksi ketani bersama orang lain. Bahkan seperti yang tadi wanita dia tadi, senyuman ketani itu akan terpampan hidden, dia sembunyi di sebalik sungkup muka ketani itu. Tapi sebenarnya walaupun yang terpampan, masih lagi ada bentuk-bentuk lain ataupun message boleh kita disampaikan. Ada lagi tingkah laku lain yang boleh kita disampaikan walaupun petani dengan memakai sungkup muka tu. Tapi itulah kajian-kajian mendapati memang pemakaian sungkup muka ni petani terasa macam mengubah suara ketani. Tapi sebenarnya kajian mendapati tidak mengubah suara ketani itu secara signifikan, tapi cuma macam mengurangkan saja. Okay? So sebenarnya apa yang ingin saya perkatakan pagi ini, walaupun di sebalik sungkup muka, sebenarnya saya ingin memperkatakan macam mana ketani meneruskan komunikasi ketani, perbualan ketani bersama keluarga, kawan-kawan, sanak saudara, akan di tempat kerja, dengan cara yang masih berkesan walaupun ketani terpaksa memakai sungkup muka itulah. So sekian dalam masa yang sama juga ketani petani dapat mensyukuri lagi betapa besarnya peranan mulut ketani itulah dalam kehidupan ketani. Walaupun ketani masih belum bercakap, tapi kerana terpampan itu, rupanya ada aspek-aspek yang dapat nampak tersembunyi disebabkan oleh pemakaian sungkup muka ini tadi. Dan kajian-kajian juga mendapati untuk ketani berkomunikasi ini sebenarnya bukan hanya melalui mulut, secara verbal bahkan lebih besar lagi sebenarnya pengaruhnya, kesannya kepada pendengar adalah komunikasi secara bukan lisan, non verbal. Bahkan kajian mendapati
67%, 67% kesan, makna daripada percakapan kita ni, perbualan kita ni itu dapat dikesan melalui daripada tingkah laku yang bukan lisan. Contohnya lah, kalau saya betul, kalau saya tadi, apa fungsi kita ni percakapan misalnya? Contoh fungsinya adalah supaya kita ni dapat menyampaikan mesej itulah. Artinya saya bercakap. So, bercakap itu sejak atau membunyikan saja bahwa dalam keadaan terpampan kan. Tapi kalau kata dengan ikuti tingkah laku yang boleh membantu dengan jelas dan disampaikan, bercakap yang kata mendengar. Okay. So hal-hal macam itu yang insya-Allah boleh akan lebih memperbaiki lagi lah bentuk perbualan katanya itulah. So ini yang ingin saya sampaikanlah pada pagi ini lah, bahawa selain berkomunikasi secara lisan, sebenarnya ada aspek-aspek lain walaupun mulut kita itu terpampan dan tertutup. Tetapi sebenarnya katanya masih boleh menggunakan anggota-anggota lain, khususnya mata, okay? Dan penggunaan suara kata ini juga. So ini yang saya ingin perkatakanlah, mata, suara, dan yang lebih penting juga adalah body language, bahasa tubuh kita ini untuk membantu kita ini menyampaikan message yang ingin kita ini kongsikan itulah. Itulah sebagai itulah yang saya masukkan itulah walian sebagai mukadimah lah pada pagi ini. Alhamdulillah. Jadi memang bermacam-macam iktibar rupanya kita ni dapati daripada kita ni memakai sungkup muka ini. Salah satunya adalah cara kita ni berkomunikasi memang berbeza, kata tuan tadi, memang berbeza, dan oleh itu kita ni terpaksa menukar sedikit, mengadaptasi sedikit cara kita ni berkomunikasi, itu dengan kita ni mendengar daripada bercakap, dan ada kita ni katakan juga kita perlu lebih banyak mendengar daripada bercakap. Jadi ini satu hal yang sangat menarik ni untuk kita ni bincangkan bersama. Bagaimana ni caranya kita ni bercakap Atuk supaya orang mahu mendengar apa yang kita ni cuba cakapkan Atuk? Silakan tuan. Okey. Betul. Berkali tadi juga salah satu kali pengajaran besar yang kita terima setelah kita terpaksa menutup muka, menggunakan suku muka ni, kali atau tak kali sebabnya kita ni terasa bahawa Allah Taala tu menjadikan dua telinga, satu mulut. Artinya supaya itu kita ni sepatutnya lebih banyak mendengar daripada banyak bercakap. Tapi cara realitinya kita ni lebih banyak bercakap daripada mendengar orang adalah. Jadi dengan keadaan mulut betul kita ni sudah dipaksakan untuk mendengar orang ini. Dan sebenarnya untuk menjadi pendengar yang setianya, sebenarnya satu hal yang sangat luar biasa lah kalau kita ni sudah membiasakan diri untuk mendengar. Bahkan kalau dari segi penerimaan pengetahuan, knowledge, kita dengan mendengar itu insyaAllah kita dia akan lebih banyak memperoleh pengetahuan daripada kata dia bercakap. Okay? So dengan mendengar itu insyaAllah dia akan boleh bercakap. Now bila kita nyanyi saya tadi, pertanyaan tadi itu, macam mana untuk kata itu supaya orang mendengar perbualan kata apa yang ingin kita sampaikan itu. Pertama sekali kata ini perlu ada tingkah laku mendengar, okay? Attending behavior dalam bahasa Inggerisnya. Tingkah laku mendengar itu yang menunjukkan bahawa bila kata dia bercakap, orang itu kata dia menunjukkan pada orang itu bahawa kata dia minat dengan apa yang ingin dicakapkannya itu. Contohnya duduk dalam keadaan duduk selesa. Berbanding kalau saya nampak kerja dalam TV dia, saya berpeluk tubuh macam dia. Kalau saya berpeluk tubuh itu untuk menunjukkan saya macam berapa berminat. Okay? Ataupun tengah-tengah percakapan misalnya saya sedang menutup mulut dengan orang, saya tutup mulut. Menutup mulut itu satu tingkah laku yang macam kurang boleh menjauhkan orang kurang selesa ataupun dan sebagainya, sambil menggerak-gerakkan rupiah kapal itu menunjukkan minat, ataupun bahkan saya mengalihkan ke badan saya di sini tempat saya orang berkomunikasi, saya mengalihkan badan ke sebelah ke samping kanan atau ke kiri dan sebagainya. Ini boleh menjejaskan. So artinya dalam berkomunikasi kita ini, saya tadi selain daripada lisan itu, aspek bukan lisan ini mainkan peranan yang penting. So dipanggilnya antaranya ada tips lah yang paling mudah itu supaya orang mendengar itu. Dipanggilnya soler, S-O-L-E-R, sit squarely. Mula-mulanya duduk dengan menghadap secara berhadapan dengan orang itu dengan posisi terbuka, okay? Open position, dengan posisi terbuka. Terbuka itu tidak bawa peluk tubuh tapi menghadap orang itu. Kemudian kata dicondongkan sedikit badan kata itu ke belakang. Kalau kata ini menyandar macam saya cuanya ni, saya menyandar ke belakang ini memberikan gambaran seolah indah minat. Okay, ataupun terlampau santai dengan apa yang cakap orang-orang. Tapi bila saya condong sedikit ke hadapan, dia benar-benar berminat ninya. Okay, forward. And then perlu ada eye contact. Nah, itu Allah tadi tutup. Kan itu tadi tingkah laku. Mana dah melibatkan mulut tu.
baru melibatkan non-verbal tadi, yang bukan lisan tadi. Ingat itu, yang bukan lisan tadi sampai 67% boleh mempengaruhi sebenarnya. Lebih tinggi pengaruhnya itu untuk menyampaikan mesej itu dengan berkesan itulah. Okay, so artinya eye contact, perlu ada eye contact. Kata ni perlu menyampaikan 3 saat saja, 3 saat itu saja kata ni boleh dapat mengadakan satu connection lah dengan orang yang kata ni bercakap itulah. Sebab itulah ni macam mata sekarang kan ya. Kata ni buat secara virtual lah. Saya cuma melihat kepada kamera di laptop ini saja. Dan Wali mungkin akan melihat melalui di studio akan melihat kamera. Kajian-kajian sains mendapati walaupun kita ni seolah-olah berbicara secara secara direct, tapi sebenarnya masih indah sama kalau kita ni berbicara secara langsung, direct, berhubung dia kata ni berhadapan lah, face to face, bersemuka, berbanding dengan melalui virtual ni secara online. Sebab ada apa yang dipanggilnya happy hormones, hormon-hormon bahagia, endorfin, oksitosin, serotonin, semua itulah EDSO, endorfin, dopamin, oksitosin, serotonin. So hal-hal macam ni ia cuma hadir kalau kita dapat berkomunikasi secara direct, secara bersemuka. Tapi dalam keadaan masa ni kerana pandemik ni, kerana COVID ni perlu juga menggunakan inilah. So apa yang saya maksudkan tadi itu bila kita berkomunikasi dengan semuka itu dengan menunjukkan tingkah laku tadi itu, tingkah laku yang menunjukkan tadi itu berminat untuk mendengar itu, insya-Allah orang akan minatlah untuk mendengar percakapan kita ni. Kemudian kita ni perlu mengelakkanlah dalam perbualan itu jangan tak ada unsur-unsur yang lebih kepada negatif ataupun gosip ataupun banyak kata ni itu membawang. Apa ni? Mengucapkan membawang, mengucapkan orang ataupun mengomplain hal-hal tadi. Hal itu ataupun menyalahkan orang, blaming, memberi alasan dan sebagainya lah. Atau banyak lagi tadi kadang-kadang itu membawang tadi itu kata ni tambah lagi perkara itu kecil tapi kita diperbesar-besarkan lagi. Okay, so ada hal-hal macam ni yang akan mungkin itulah mengurangkan minat untuk orang itu mendengar kata ni. Jadi apa tips supaya orang itu mendengar kata ni berminat untuk mendengar kata itu? Pertama sekali tadi perlu sampaikan secara jujur, okay? Dengan itulah jujur apa yang ingin kita dikongsikan itu. Jangan ada ada alasan lain lah, ada lain. Kemudian perlu dengan autentik. Autentik itu maksudnya kongruen, maksudnya saya yang bercakap tadi dengan personality saya, dengan topik saya adalah satu hal yang benar, bukan satu yang persona. Persona itu maksudnya yang saya sengaja saya tampilkan. Macam ini juga pengajaran lain ni, toping ni ataupun mask ya. Masa tu anggap ia sebagai toping, mask. Jadi masa tu ia menyembunyikan kita di siapa, kita di sebalik itu, personality kita yang sebenarnya itu siapa. Sedangkan diri kita yang sebenar itu adalah bila kita ni berhadapan, bila kita ni bila cermin, diri kita sendiri, kita ni seorang diri, akhirnya kita ni menjadi diri kita ni sendiri itu. So untuk kita ni orang berminat dengan apa yang kita disampaikan itu, kita ni perlulah betul jujur, kongruen, dan perlu integriti, maksudnya apa yang kita dicakapkan itu we mean it, kita disampaikan, dan akhir sekali itu perlu kita disampaikan dengan penuh kasih sayang lah itu maksudnya bila apapun yang kita disampaikan atau dalam message itulah ya, itulah insya-Allah dengan cara-cara itu insya-Allah orang akan lebih berminat lah untuk bersedia untuk mendengar kata ini, insya-Allah. Alhamdulillah ya. Perkongsian daripada Yang Mulia Tuan Meja sebentar tadi ya berkenaan dengan bagaimana caranya ya orang mahu mendengar ya apa yang ingin kita ni cakapkan. Body language memainkan peranan yang penting. Intinya di sini perlulah mempelajari ya kemahiran berkomunikasi. Sebagai contoh saja kalau kita ni indah menunjukkan minat untuk mendengarkan perbicaraan seseorang tersebut ya. Memang saya akan begini tu memang tapi minat mesti begini. Mesti menunjukkan minat dan juga antisipasi dalam perbualan atau perbicaraan tersebut ya. Walaupun mulut tertutup tapi anggota badan yang lainnya boleh pasti mampu untuk membantu komunikasi tersebut ya. Betul. Nah, sekarang mungkin Tuan boleh kongsikan di sebalik keterbatasan akibat pemakaian sungkup muka ini. Bagaimana kita ni boleh memperbaiki dan mungkin juga meningkatkan lagi keberkesanan komunikasi di sebalik pemakaian sungkup muka ini, Hani ya? Ya. Alhamdulillah. Okay, terima kasih boleh atas pertanyaannya. So, lagi sekali terjawab, muka kita tadi walaupun separuh ditutup, mulut dari itu ditutup. Jadi itu mengurangkan keberkesanan komunikasi lah dari segi teknik komunikasi lah. Tapi sebenarnya saya tadi boleh kita digantikan, kita ni boleh kukuhkan dengan anggota-anggota lain. Contohnya yang paling utama yang pertama adalah mata kita ni. Mata ni yang paling ajaib ni. Ngam tu pepatah Melayu kan dari mata
turun ke hati. Seperti yang lurus itu adalah cendera mata, bukan cendera hati. Ada orang pada mengubah menjadi cendera hati. Yang lurus itu cendera mata awalnya tu. Pasalnya ia dari mata dulu baru turun ke hati. So bukannya cendera diletus turun ke hati itu. Maksudnya mata ini mainkan peranan yang sangat besar. Kalau saya masa panjang saya boleh menjelaskan ya. Dengan melihat mata saja, Wali, dengan melihat mata ini saja, kita ni boleh mengenal pasti orang itu boleh bercakap benar ataupun indah. Ya, betul. Saya ini sangat singkat. Saya cuba Wali dengan Datuk, Wali dengan ya. Bila cuba ingati misalnya yang sebenarnya saya ini melihat mata ini, mata saya ini ya. Bila cuba soalan-soalan saya ini ya, tapi dalam masa yang sama cuba rasakan di mana pergerakan mata tu. Setiap soalan saja, saya ada 3 soalan. Soalan pertama, bila masa form 3 sekolah dulu Wali form 4 ataupun tahun sudah masih form ke masih form masa form 3 ya yes masa form 3 tu berapa orang dalam kelas itu kira-kiranya lah jawab dah biar dijawab kalau kamu Wali lah jawab sudah tu ditinggalkannya. okey itu soalan pertama tapi ingat ya soalan yang kedua setelah dengan sehingga hari inilah umur sekarang ini di antara banyak-banyak bunyi itu bunyi apa yang paling menakutkan menyeramkan. Okey itu soalan kedua. Dan soalan ketiga bila kali pertama jatuh hati ataupun suka benar-benarlah pada seseorang. Okey. Soalan bahaya. Dapat 3 soalan. So sebenarnya kena 3 soalan itu saya macam merangkap tu saya memerhatikan mata dan setiap mata tu ia akan menjawab mengikut radanya. Rada bagi soalan pertama, kira-kira soalan itu di mana radanya? Ke otak. Sebab ia bertanya tentang fakta. Jadi secara langsung, secara halus, mata itu sampai ia akan bergerak ke atas. Mata kecil, mata hitamnya. Kalau soalan yang kedua, ia tentang apa tadi? Tentang pendengaran. Di mana radanya? Di telinga. Jadi somehow je saya tadi antara banyak-banyak bunyinya saya tadi. Bunyi apa yang paling menakutkan, menyeramkan. Suatu bunyi. Jadi kalau orang itu ditanya soalan contoh kan, sama matanya dia bergerak ke kiri dan ke kanan. Pasal rada tu di telinga. Dan soalan ketiga, jatuh hati. Di mana radanya tu? Ke bawah. Di hati, di bawah. So anak matanya akan turun ke bawah. Macam itu. Kalau orang tu bercakap benar. Tiba-tiba, contohnya lah yang saya tadi, mana kata itu yang dia bercakap benar tu, saya tanyalah misalnya macam mana macam mana perasaan, macam kadang-kadang kalau saya ada kaunseling rumah tangga, kadang-kadang pasangan itu sudah lagi ada hati dengan masing-masing. Jadi kata bertanya sejauh apa perasaan kita lah bini kita atau suami kita pada masa ini. Jadi anak mata itu cuba bergerak ke kiri, ke kanan ataupun ke atas. Sepatutnya kalau soalan berkaitan hati itu tadi turun ke bawah. Itulah tadi dapat mengesan. So sampai macam itu sekali lah kalau dilatih benar-benar sebenarnya aspek-aspek tertentu pulih membantu kita tadi untuk mengenal pasti. Bahkan sebenarnya awak lihat dan tuan-tuan ada lagi betul-betul tingkah laku lain kalau yang menunjukkan kita ni boleh membaca. Kalau orang itu happy kalau dalam dia akan berdiri tegak, dan kepalanya ni menegak macam tu, berdiri tegak macam nampak confident lah. Orang itu happy tu artinya. Kalau sebaliknya kalau bersedih badannya slouching macam ni dan kepalanya menunduk, tu otomatis kita akan nampak kan kesedihannya. Tapi kalau yang marah, badannya tu akan nampak lebih tense lagi. Dan sebenarnya banyak lagi lah tingkah laku ataupun body language yang boleh kita dibaca. Kalau orang macam menutup mulut macam ni, tu mulut. Tadi ia mungkin ia perlu berhati-hati ni ya. Jari di kepala di sini naruh sini. Cuma ni lebih kurang macam ni. Artinya orang ni dalam yang mendengar kata dia sedang berfikir ni. Bagus ada bukan kepala tu. Tapi ditaruhnya di pipi sambil dia mengetuk macam ni. Ini macam agak ragu-ragu tu ya. Ya benar kan dah cakap macam ni. Kalau di pipi. Kalau di bawah dagu macam ni. Ataupun yang tadi sambut macam tu lah. Artinya banyak sudah tu knowledge-nya petara itu. Satu disambutnya tu. Barat sudah. So, itu tinggal aku tadi. Yang menarik nafas panjang. Itu mungkin ke dalam kesakitan. Dia memandang ke tengah-tengah tadi bercakap melihat ke arah lain. Mungkin sudah berasa malu. Senyum tapi tidak cari. Itu mungkin ada yang tidak faham soalan ke tadi itu artinya. Ataupun dia sedang mencari alasan. Dia sedang membusuk-busuk mata, mandi atau mungkin dia dalam keadaan bersedih. Kalau ia mengubah-ubah kedudukannya, mengubah ataupun jarinya ni macam ni. Dia pelan kata kan jadi saja angkat dia mengubah. Artinya ia akan merespon tu, ia akan menjawab ke tadi.
banyak lagi lah, mungkin itulah betapa macam mana artinya saya tadi itu selain daripada cara berkomunikasi secara lisan itu, bila kita ni menggunakan, memahami tingkah laku ni, body language tadi, bahasa tubuh ni, dan kita digunakan dengan sebaiknya, insyaAllah akan dapat membantu lagi komunikasi kita ni itu supaya menjadi lebih, itulah lebih berkesan insyaAllah. So, itulah yang boleh dikongsikan dalam begitu mendalam tadi apa yang Tuan kongsikan, dari mata turun ketani ke hati. Sebenarnya kalau pakai mask pun tidak menghalang ketani untuk ketani berkomunikasi, kerana ketani terdapat mata, terdapat suara dan juga anggota ketani untuk ketani memperlihatkan seperti sekarang ni reaksi ketani kepada apa yang orang sekeliling ketani cuba sampaikan, dan kita juga mencuba untuk menyampaikan melalui suara dan nada dan segala tadi details keterangan yang telah Tuan sampaikan kepada kita. Dan apa yang menarik tadi mengenai mask katanya. Ketani mask hanya ada dua, sungkup muka dan juga persona. Baiklah, sekarang ketani sudah berada di hujungnya sebelum ketani meneruskan kepada berita selepas ini. Jadi Tuan, boleh Tuan memberikan rumusan sebagai akhirnya mengenai dengan perkongsian kali ini. Rumusan secara ringkas, Tuan. Alhamdulillah. Soalnya sudah dirumuskan tadi dengan baguslah oleh wanita dia. Well, alhamdulillah. Itu ni artinya jangan kata ni adalah menganggap walaupun tadi pakai sungguh muka ni sebenarnya masih lagi ada tegel air yang diberikan oleh Allah SWT pada ketani untuk ketani berkomunikasi. Apa yang penting di sini adalah satu friendship. Apa ketani perlu terus menjalin persahabatan. Yang kedua perlu ketani terus untuk berinteraksi menggunakan tadi secara lisan ini tadi. Dan interaksi itu insya-Allah akan menjamin ketani umur panjang, ketani bahagia dan sebagainya insya-Allah. So jangan dijadikan suku muka ini sebagai alasan untuk petani tidak menjalani kehidupan petani lebih baik. InsyaAllah dengan menggunakan sepenuhnya tadi melalui muka, melalui suara, melalui tingkah laku, melalui body language kita ini, insyaAllah petani akan mampu masih berkomunikasi dengan cara berkesan. InsyaAllah. InsyaAllah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Meja Besara Rusli Bujang. Topik yang menarik dalam segmen wawancara Bisai Tahtu di Sebalik Sungkup Muka. Kalau ada masa yang panjang, rasanya banyak lagi ingin kita dikupas ya mengenai dengan tajuk ini. Tetapi masa sangat mencemburui kita ni, insyaAllah lain kesempatan lagi Tuan Meja ya. Kita ni bersama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.